Assalamualaikum dan selamat pagi. Uh, volume ni okey? Okey eh, alright. Tuan-tuan izinkan saya ambil adapt masa satu minit sebab dua tahun tak buat program bersemuka. Biasanya online sahaja. Now, uh, dengan izin, tangan siapa di sini yang mencari kerja? <laughs> baik, baik, terima kasih. Siapa di sini majikan-majikan-majikan? Mencari talent? Baik, baik. Siapa di sini uh, masih lagi belajar? Masih lagi belajar? Alright, siapa di sini yang datang jalan-jalan saja? Alright. Siapa di sini blur? Entah kenapa bangun pagi datang sini. Cikgu pasal. <laughs> baik, baik. Sekali lagi Assalamualaikum, salam perkenalan. Saya Ni Akmal daripada KDQ sama dengan Talent Corp. Uh, talent Corp adalah satu agensi tuan-tuan yang menguruskan talent dalam Malaysia. Itu bahasa mudah dia lah. So sampai satu masa tuan-tuan Cik Puan yang akan berada di depan saya ini daripada sekolah yang anda yang mencari kerja di luar sana kita adalah tenaga kerja dalam negara dan every each one of us menyumbang kepada GDP negara. Puh. If you want would like to see a better Malaysia then you need to perform your job. Sebab setiap anda menghasilkan output, output anda adalah GDP pada negara which is ekonomi negara lah. Itu bahasa mudah. Baik, hari ini audiens saya berada pada online di Facebook EIS Perkeso Betulkan saya kan? Kedua adalah pada live tuan-tuan Di dalam Dewan hari ini Di KLCC, KL Convet Hall 6 10 perkara tuan-tuan saya nak bawakan kepada anda Mungkin pernah dengar, jangan risau Tapi saya nak buat benda ni Dia adalah fundamental Tak ada teknik bombastik Tidak ada pil anda makan, settle Tak ada Yang saya bawa pada anda, kena buat It's just a correct way to do it. Boleh nak? Tahun akhir kalau ada di sini masih belajar Kalau diploma saya percaya Walaupun anda belum cari kerja boleh mula sekarang Baik Tuan-tuan angkat tangan kanan Letak atas bahu kiri dan tepuk Siapa yang datang hari ini sebut good job pada diri sendiri Orang lain pergi tempat lain anda datang volunteer Baik Tuan-tuan Puan yang cari kerja sana menunggu Good job tahniah It is the first step for you to Towards a better future lah insyaAllah Moga-moga ada rezeki pada hari ini Baik saya pergi yang pertama uh, ini pengendalian diri saya. Uh, saya mohon izin untuk proceed saja. Ni Akmal daripada Kerry Kami adalah Graduate Advancement Center. Itu saja. Kau satan kerjaya. Nak minta advice? Boleh. Kami tak sediakan peluang kerja. Kami guide anda untuk dapat kerja dengan lebih baik. That's all. Alright. Now, before we proceed, mereka yang berada pada online boleh tinggalkan komen pada Facebook AIS Podcast. So, let's go. Dan tuan-tuan Cik Puan, siapa yang rasa dah boleh mula? Can give me a thumb up? Alright. Dalam dalam area ni saja Di luar sana tuan-tuan eh. Anda boleh dengar saya di luar sana sambil-sambil berborak. JK ada benefit. <laughs> give me a thumb up. Kalau rasa oi, betul lah point dia. Thumb up. Baru saya rasa oh, okey, dia dengar, dia dengar. Alright, thank you very much. Mari kita masuk pada point pertama. All right. Benda yang paling klise kalau sekolah rendah anda akan adik-adik Cuba bayangkan apa ada dia nak jadi nanti. Apa cita-cita anda? <tuh> Itu sekolah rendah. Sekolah menengah pun cita sama, motivator datang. Tuan-tuan percaya tak percaya, universiti pun orientasi apa anda nak. Dan bila bekerja kita akan tanya soalan sama. Apa anda nak? Bang, klisye-nya. Ya, betul. Masuk dalam dunia korporat, tuan-tuan, kita tak tanya apa cita-cita kita. Kita tanya apa? Ayat dia korporat sikit. Kita MBO, Management by Objective. Bahasa kasar dia, tuan-tuan, apa yang kau nak? Apa syarikat nak? Oops, sorry. Itu je. Sama macam kami career consultant, orang tanya, tuan, saya nak minta advice. Saya nak kerja gini, gini, gini. Resume saya okey tak? Jawapan saya kembali, anda nak kerja apa sebenarnya? You're back to basic. Apa yang kita nak? Tuan-tuan, dengan izin, di depan saya ni mungkin umur dalam 20 plus, betul eh? 19. 22. Itu 32 <laughs> Below 25 Okay, okay Beza kita lain Saya dinosaur Tuan-tuan macam Okey baik. Saya bagi saya bagi satu contoh eh. Hmm. Ada sepupu sama umur? Kawan sama umur? Jiran sama umur? Pernah kena compare? <laughs> Jawapan pernah itu penuh dengan tidak puas hati. <laughs> baik. Tak kisah saya tak nak tanya siapa compare it's just that kita akan di compare dengan online. Eh jadilah macam ni. Jadilah doktor. Kerjalah government ada pencet. Senang loan. Kerjalah syarikat Petronas besar, bagus. Contoh. Cuma saya nak bagi tahu tuan-tuan cik Puan. satu perkara, kalau anda berada hari ini belajar dalam kursus yang belajar hari ini, datang kerja di sini sebab mak ayah paksa ataupun kawan-kawan paksa, saya mohon satu perkara, hidup anda adalah hidup anda, jangan compare dengan orang lain, hidup anda adalah hidup anda, anda decide. Hidup anda adalah hidup anda. Tidak ada orang lebih tahu tentang hidup anda kecuali diri anda sendiri. Even your parents tak tahu apa yang terbaik untuk anda. Sebab anda tahu mindset anda, anda tahu minat anda, anda tahu kekuatan anda, anda tahu kelemahan anda. Anda tahu kecenderungan anda. It's just be honest with yourself. Itu sahaja. Contoh. Siapa di sini dengan izin-izin? 50-an? Dengan izin, ada 50-an di sini? Okey. Tuan-tuan, cik puan yang 50-an, masihkah kau ingat? Ada dulu satu kerja. Kerja dekat hotel dalam lift. Lift tu ada orang berdiri, dia tekan. Nak naik tingkat berapa cik? Tingkat lima, tekan. Buka. Keluar, masuk. Nak pergi tingkat berapa cik? Tingkat tiga, tiga. Masihkah kau ingat? Siapa umur lima puluhan nak akan jumpa benda tu? Tuan-tuan akan terkejut. Ish, ada yang kerja macam tu? Ya, ada. Sekarang tuan-tuan apa jadi? Ada orang jaga lift? Tak ada. Lift tekan sahaja ataupun voice activation. Pertama. Kedua, siapa empat puluhan? May I see hands empat puluhan? Tak ada. Semua generasi muda semua. <laughs> Anda akan jumpa pengayuh beca. Right. Anda akan jumpa orang yang jual stamp dekat pos laju. Post office, sorry. Kerja dia, jual stamp, tampal, cop. Itu je. Sekarang ada. Dulu ada pekerjaan nama juru rengkas. Juru terengkas ke? Begitulah lebih kurang. Sekarang ada? Tak ada. Yang kerja tap, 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 tap. Kerting, tap, tap, tap. Sekarang tak ada. Tiga puluhan ada ke tiga puluhan? Dengan izin. Tiga puluhan Oh, okay. Tuan-tuan, Cik Pan masih ingatkah dekat tol ada orang ambil duit kita? Sekarang ada lagi Dalam 10 lorong tol, satu saja hujung sekali. Just in case top up tak cukup. Yang lain, automatic RFID. 20-an, 20-an, 20-an. 20-an, 20-an. I see 20-an. Majority 20-an. Zaman anda, tuan-tuan, anda mungkin dengar perkataan baru. Kerja zaman dulu tak ada. Contoh, eh? social media marketer. Contoh, copywriter. Contoh, digital marketer. Contoh, cyber security. Contoh, network engineer. Contoh, UI UX design. Pernah dengar sebelum ni? Tak, benda ni semua baru. Kalau dulu orang kata join lah oil and gas. Gaji asyik, oh, fresh grade. RM4,500. Helibetan share. Contoh. Tuan-tuan, saya berani sebut satu jawatan baru lagi masuk daripada oil and gas. Cyber security ataupun keselamatan digital, cyber punya security, fresh grad 6K. Saya pernah jumpa March 2021 dekat satu career fair. Dunia berubah, plan berubah, kerja berubah, dulu hilang, timbul baru, tidak ada orang lebih tahu kecuali anda. Ini dunia tuan-tuan dan cik puan. Oleh itu, parent dia nak apa? Parent nak yang terbaik untuk kita. That's all. Boleh tak? No? Jangan bergaduh dengan parent. You need to educate them. That's all. Mak, saya nak jadi influencer. Mampu eh. <laughs> Influencer saya tolong eh, ya, minta tolong eh. Ya. Influencer daripada seribu orang, seorang dua je menjadi. Ha. Kalau anda ambil kursus degree menjadi influencer macam dekat China, ada degree nak jadi influencer, belajar dua tahun. Setiap hari, modul kelas dia apa? Bukan belajar slide eh. Ya. Buka uh, ring, ring light, letak kamera, cakap live. Ha, itu degree untuk influencer. Malaysia tak ada lagi. Kat China dah ada. Kalau anda ambil degree tu, jalanlah. But for Malaysia, do as part time atau side income sahaja. Okey. Sebab ramai sangat bila saya pergi ke universiti nak jadi influencer, jadi gamer dan sebagainya. Think wisely. Okey. Dan ini saya nak bagi contoh, contoh ringkas saja. Saya nak bagi tahu kenapa penting destinasi ataupun kenapa kita perlu decide apa yang anda nak. Sebab ramai orang compare in term of income dan sebagainya. Tidak, anda define. Contohnya, contoh. contoh. Yang dengar di FB pun, tolong beri perhatian. Kita daripada Semenanjung, hari ini berada kat Kuala Lumpur, nak pergi Sarawak. Boleh ya, eh, nak pergi Sarawak. Saya bagi anda option kenderaan. Ada dua. Yang pertama adalah Ferrari. Yang pertama adalah Ferrari. Siapa tak kenal Ferrari? SF90 ke? Tak kisahlah boleh pergi dalam 150 dalam masa 10 saat. 150 km per hour dalam masa 10 saat. Laju. Kalau anda, dengan izin tuan, nama apa? Adi. A-D-I-D. A-D-I-D. Katakanlah tuan Adid, balik kampung, kampung dekat Negeri Sembilan, balik Negeri Sembilan, masuk Highway Plus, bawa Ferrari. Myvi tak boleh cucuk tuan-tuan. Tinggal jauh belakang. Orang bawa kereta kena, huh, my Ferrari you. Oh. Orang buka line, betul tak? Tak payah high beam daripada jauh engine. Hmm, betul tak? Ferrari. Semua orang kenal Ferrari dan semua, huh, yo, Ferrari. That is Ferrari, kenderaan pertama saya offer kepada anda. Balik kampung, mak tengok, oh, mak anak aku bawa Ferrari, jiran keluar. Bunyi kereta apa ni? Eh? Pula mak jiran sebelah Ferrari, betul. Popular, tersohor, gah, orang kenal, semua orang pandang. It's a big brand, big name, big car. Right, saya bagi option kedua adalah ferry. Dalam dewan ni, saya cabar seorang bagi tahu saya satu jenama ferry kat Malaysia. Nak habak mai, tak ada orang kenal pun jenama ferry, ianya tidak popular. Hari ini, tuan-tuan, kalau kita daripada daripada Semenanjung KL nak pergi ke Sarawak, saya bagi anda dua option ni, Ferrari ke yang popular, gah orang kenal dengan feri. yang orang tak ada kenal langsung, tak popular, tak ada kebanggaan pun naik feri balik kampung. Negeri Sembilan mungkin. <laughs> Alright. Soalan saya, saya tanya, daripada Semenanjung ke Sarawak, anda naik kenderaan yang mana? Ferrari atau ferry? Ferrari atau ferry? Ferrari huruf satu, ferry huruf dua. Silangkan tangan, Ferrari atau ferry? Weh, sedar tak? Anda pilih benda yang tak popular. Anda pilih benda tak popular, betul ni? Nanti Mak kata, Ui, company apa tu? Kecilnya, tak pernah dengar pun. Ini contoh yang berlaku bila anda pilih kerja, nak capai destinasi ataupun tak capai destinasi. Naik Ferrari, boleh pergi. Tapi jadi kapal selam lah. Tak sampai destinasi. Walaupun dia gah Target aku adalah nak kerja, work life balance. Aku boleh contribute pada family, aku suka masuk komuniti, aku ada join NGO. Kalau itulah tujuan anda, kenapa nak join company besar yang tak ada life, contoh kena kerja sampai Sabtu ataupun dipaksa anda kerja ikut klien dia, ikut US, kena kerja 12.30 tengah hari sampai 12 tengah malam. Gah, gaji besar. Hebat, balik kampung orang bangga. Tapi destinasi anda tak capai. What for? Back to topic. Jangan compare life anda. Anda, tuan, nak benda lain. Tuan, nak benda lain. Adik mungkin nak bahagiakan parent. Tuan, mungkin nak kahwin. Tuan, mungkin nak stabil dulu. Tuan, cik, puan mungkin nak travel. Lain-lain. Uh, adakah saya telah sampai ke mesej? Dah sampai ke mesej? Sampai. Eh? Alright. Terima kasih bagi mereka yang respon. Baik, saya teruskan. Kita ada masa yang terhad. Now, mari saya buat ujian-ujian sikit. Uh, A atau B? Anda pilih saja. Ada yang kat depan. Kalau dalam online, anda boleh respon A atau B dekat komen. Kalau yang di depan saya, tuan-tuan, anda boleh respon begini ataupun begini. Dua pilihan saja. Boleh ya? Eh? Ini emphasisation yang terakhir. Okey. Antara dua ni, yang mana anda pilih? Oh, cik puan kita. Saya tahu ayam spicy prosperity baru keluar. Alright. Ada yang ni, ada yang ni. Okey, baik. Baik, ini belakang sana. Dekat booth pun nak respon boleh, saya nampak anda. <laughs> Alright. Okay, terima kasih untuk respon. Respon yang kedua, soalan yang kedua. Yang ini. Orang kata kalau nak pergi meminang bawa H baru senang. <laughs> Alright. Baik, soalan saya. Terima kasih bagi mereka yang respon. Adakah salah anda pilih Honda? Adakah Honda pilihan yang betul? There is no right or wrong, right? Personal preferences. Tuan, saya tak nak dulu. Saya nak proton. Jenama nasional, tuan. Can I say that wrong? Tak boleh. Itu life anda, anda decide. Saya bawa analogi ringkas supaya tuan-tuan cik pun boleh faham. Di audien, dekat online pun, hopefully this this message successfully delivered. Itu je. Benda ni tuan-tuan selesai, insyaAllah selesai banyak benda. Baik. Saya pergi yang seterusnya adalah saya ada disiplin. Ini perkara mudah saja tuan-tuan. Bagi mereka yang buruk kerja, jangan bangun pukul 10 pagi. Bagi mereka yang buruk kerja, Urus hidup anda job hunting dengan tersusun. Buat excel, keep track. Kenapa? Bagi mereka yang buru kerja, kalau lepas buru, lepas pergi interview, hantar thank you note, buat business card, pakai properly. Set the discipline. Kenapa? Sebab sikap anda, the way you do anything is the way you do everything. Anda dekat rumah bangun pukul 10. Anda dekat rumah bilik berterabuk. Agak-agak buat kerja, tersusun ke? Anda hand kerja, buru kerja, 20, 30, 40, 100 kerja. Tak dapat keep track kerja. Anda rasa anda buat kerja, nanti diterima kerja, kerja anda tu susun ke? Anda tulis resume, cacang merbak, ada typo, ada grammatical error, spacing tak cantik, margin tak kena. Anda rasa anda buat dokumen kerja nanti, kemas ke? The way you do anything is the way you do everything. Boleh? So, set up disiplin, bina habit yang bagus. Tuan-tuan, saya pergi pantas saja yang ini. Iaitu, kalau anda nak bina habit yang bagus, tuan, saya memang tuan sebut bangun pukul 10 terasa. Okey, begini. Baiki 1% sehari. That's all. After one year, you are 38% much better from the first day of the year. Ini kita panggil sebagai atomic habit. Tuan-tuan, cik -tuan, puan, nak, buy, nak jadi apa? Nak bina six pack. Tuan-tuan nak bina six pack. Saya dalam proses membina one pack sahaja. <laughs> Nak bina sispek tuan, 1% a day. Satu hari bela belajar pasal diet, belajar pasal senaman, buat senaman, 1% a day. Berapa banyak 1%? 15 minit every day. Setiap hari konsisten, 365 hari, hujung tahun anda 38 kali ganda lebih baik. Konsisten, buat benda baik, improve skill, anda akan jadi lebih baik. Itu 1%, Kau bayangkan kalau 2%, 3%, 4% a day. Right, now, saya pergi secara pantas, Persiapan nombor tiga, Tuan-Tuan Cik Puan, adalah kena buat resume. Siapa first year, buat resume. Siapa second year, buat resume. Kenapa saya minta buat resume? Kalau final year, lagi-lagilah. Begini, Tuan-Tuan Cik Puan. Eh? Cara pilih dekat universiti ataupun course diploma college, caranya adalah bukan pilih course. Cik, saya nak ambil course mana ni? Boleh bimbing saya? Tak, jawapan dia bukan itu. Soalan pertama adalah, Tuan, Cik Puan, nak kerja apa? Baru pilih course itu cara yang betul. Begin with the end in mind, hujung and the reverse. Alright? Sama juga untuk situasi ini tuan-tuan. Begin with end. Buat dulu resume, first year, oh banyak kosong, anda tahu nak top up dekat mana. Second year, first year AJK, second year AJK, third year AJK. Eh, anda rasa resume anda power ke? Kalau AJK, AJK, AJK je, Final year, Uish, aku dah final year, tengok resume sebelum ni, AJK, AJK, dah sampai masa jadi HOD, dah sampai masa jadi project manager, dah sampai masa jadi high committee, kenapa? You can see growth ataupun development, sebab itu penting, walaupun anda first year, second year, third year, buat resume setahun sekali, update, at least, so that you can see your growth. Itu saja. Kedua, kenapa kena buat resume walaupun anda bukan final year ataupun bukan pencari kerja? Adalah sebab, anda tengok event aku join, adalah pidato, communicate, pidato, debate, present paper, sponsorship, semua ke arah communication. Kerja ayah dan anak ada apa? Kerja aku adalah sebagai accounting, accountant dalam bidang accounting, finance, fintech. Adakah memerlukan communication presentation yang bagus? Adakah ia critical skill? Tidak. Apakah critical skill dia? Adalah detail oriented. Dalam pelibatan anda, ada tak penglibatan yang mengajar kepada detail oriented? That's how you plan your life during university ataupun college. Sebab itu buat resume supaya anda boleh plan event apa nak join. Now, yang keempat tuan-tuan cik puan, ini contoh sahaja, ini contoh resume. Right. Yang keempat buat market research. Apakah itu market research? Kaji company. Mana sumber dia? Saya nyatakan di depan. Baca website Google. Bagi mereka pemburu kerja, kalau anda datang nak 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 interview hari ini, saya mohon eh, mohon. Sambil-sambil tunggu Google pasal company ataupun agensi kerajaan. Kalau interview dengan SPA, confirm dia akan tanya pasal negara. Jata negara, bendera, pasal legislatif punya body, apa beza sekian-sekian tentang isu semasa. Confirm sebab itu tentang syarikat. Kalau anda ajar masuk syarikat, dia akan tanya pasal apa? Apa produk kami, apa servis kami, apa kelebihan, apa cadangan? Dia akan tanya. So better you make research first. Kedua, market. Kita nak tahu market apa sedang naik, market apa yang sedang surviving. Contoh, tuan-tuan. Waktu COVID 2 tahun, industri apa yang tak sakit Buat untung. Untung dia dulu 500 juta. Lepas tu dia rugi. Untung 490 juta. Itu je rugi dia. Apakah industri tersebut, Tuan-Tuan Jepang? Ataupun kerja ni takkan hilang? Kita panggil sebagai tradisional industri. Ada tiga. Pertama, kewangan. Dengan izin orang kewangan, bidang uh, kewangan, saya mohon izin dedahkan rahsia ni. Orang di bidang kewangan, Tuan-Tuan, saya tak nak sebut agensi mana, uh, syarikat mana. Kita bercakap tentang hilang kerja. Gaji kena potong. Separuh. Unpaid leave. Mereka tak sembang benda tu. Mereka sembang apa? Oh, tahun ni tak ada bonus lah kalau ada bagi moratorium. Nampak tak? Dia bukan sembang pasal gaji, dia sembang pasal bonus. Masyuk, mat. <tukup> right. Lain adalah law, perundangan dan juga kesihatan. Pharmaceutical. Itu sentiasa evergreen dan kalau anda perasan, harga barang naik. Betul, Tuan-Tuan Cik Pan? Kobis berapa, sih? Se berapa sekarang sekilo? Yang membeli uh, ketua keluarga dia, sayur berapa sekarang? Tuan-Tuan lebih tahu. Tuan-tuan, inflasi kan, harga barang makin mahal. Nilai duit makin rendah, inflasi kan, uh, ikut Bank Negara, 2.9% tahun ni. Dan tahun depan, eh, tahun ni ke tahun depan? 2.9%. Untuk malaman anda, industri perubatan, inflasi dia, 20%, 12%, 18%. Jauh lagi tinggi. Kos perubatan melambung naik, jauh lebih mahal daripada kos makanan dan barang-barang uh, harian. So, industri itu masuk. Saya sebut tiga. Okay. Right. If you want to play safe, ha, pergilah industri tu. Baik. Yang kelima tu, Tuan, -tuan Cik Puan, saya bagi secara pantas. Kalau sesiapa nak memburu kerja, daripada KRI, kalau ada agensi KRI di sini, saya tak pernah jumpa lagi wakil KRI. Kazanah Research Institute, kajian dia SWTS School Work Transition 2018, ada 500 pages, boleh aluk dekat website, tengok short slide pun boleh 30. Dia buat kajian dah, selesai dah kajian tersebut. Dia bagi tahu, ada beberapa platform utama yang majikan cari, pekerja. Nombor satu adalah online advertisement. Oleh itu, pastikan anda ada online profile. Yang akan disentuh oleh uh, kawan saya yang hebat, Otai Linki nanti. Muihan. Online nak jaga macam mana? Kena. Sebab itu platform utama. Berapa banyak nak kena ada? Sekurang-kurangnya tuan-tuan, ada lima cadangan saya. Nombor satu yang kena ada adalah My Future Job. My Future Job, say hi. Tu dia pergi tanya macam mana. Ada bantuan, ada portal, daftar. Profil mesti lengkap. Itu portal pertama, siapa yang buru kerja. Yang kedua, saya akan suggest anda kepada LinkedIn. LinkedIn ada tadi. <laughs> Munihan akan sentuh LinkedIn lepas ni. Dengar betul-betul itu sifu, practitioner. Alright. Yang ketiga adalah Job Street. Ia adalah portal pekerjaan nombor satu dekat Malaysia. Based on user dan juga jumlah kerja yang ada dan dia punya transaction berlaku. Traffic dia. Still number one. Number tiga adalah, saya akan recommend anda Grad Malaysia sebab dia menawarkan kerja-kerja untuk fresh grad. So you be competing among fresh grad sahaja. Senang sikit. Ini untuk fresh grad lah. Kalau senior, dia ada sikit je dekat situ. So fresh grad, better go for Grad Malaysia. Number empat, silakanlah pergi mana-mana. Saya akan recommend satu lagi adalah HPC. Di bawah HRD Corp. HRD Corp, say hi. Ayah, tu dia. Di sana. Oh, buah besar dua biji. <laughs> Alright. So pergi visit Tanya di bawah Asia Dikop, terlalu banyak inisiatif yang ada. Terlalu banyak. HPC is one of it. Okay, now. Tuan-tuan, nombor enam, secara pantas, bila saya buat video tuan-tuan dekat YouTube, dekat IG, dekat Facebook, tak pernah ada video yang terlepas komen ini. Komen itu namanya adalah, bang, sembang, kari bang. Yang penting kabel, cekang punya, boleh dapat kerja. Betul tak? Siapa setuju? Siapa setuju nak kerja kena ada kabel? Ah, tak wani, tak wani. Okay. Mari saya reframe ayat kabel. Eh. Saya nak elakkan konotasi negatif. Saya tukar. Kabel, tuan-tuan, dalam dunia pekerjaan, ia ada. Cuma saya nak rebrand nama dia, kita panggil sebagai professional network. Macam mana? Dia bergerak berdasarkan recommendation. Contoh, anda aktif, MPP, Vice Chancellor Award, Dean List. Anda punya uh, advisor MPP, tengok anda bekerja, handle event, leadership, bagus. Dia suka, ini kalau aku boleh bagi anugerah, aku bagi kat dia ni. Ini kalau boleh bawa menantu, aku ambil menantu. Contoh. Dia boleh verify anda punya quality, good quality. Sebelum habis belajar, minta dengan lecturer ataupun advisor tersebut, doktor, prof, tuan, saya nak cari kerja. Boleh dapat recommendation letter ataupun support letter. Hantar kepada majikan bila dia hantar resume anda. Apply sekali, resume hantar sekali dengan support letter tersebut. Walaupun tidak diminta. That's what we call support letter. Tengok, uish, dia soalalah olah bahasa mudahnya macam inilah. Testimoni kepada kehebatan kita. Ui, HOD approve. Uish, professor approve. Uish, orang HR approve. Contoh, kalau anda pergi intern, anda perform intern, minta dengan ex-supervisor. Boleh minta. Yang penting orang itu adalah professional relationship. Jangan minta dengan mak ayah. That's not how network works. Dia mesti professional relationship. Boleh eh? Right. Yang kedua, tuan, saya ni tak berapa nak... Saya biasa-biasa je. Saya steady. Oleh itu, macam mana nak bina network yang baru? Boleh bina sekarang. Pergi dekat booth, jumpa majikan, that's how you create a network. Tak berani jumpa depan-depan. Okay, platform LinkedIn adalah yang terbaik. Lepas ni akan diceritakan. So stay. Right. Ini bahasa mudah tuan-tuan. Macam inilah, saya bawa handphone. Saya ada handphone eh. Handphone ni Huawei. Saya guna 2 tahun. Saya puas hati. Kemudian bila kawan saya tanya, eh bro, aku nak beli handphone baru lah. Handphone apa elok? Saya akan rekomen Huawei, betul? Dan member tu saya kenal dia 2, 3 tahun, 4, 5 tahun, 8, 7 tahun. Agak-agaknya dia percaya saya tak? Confirm percaya. Begitulah yang berlaku dalam kajian KRI Sumber kedua, ketiga paling bagus ataupun paling banyak mereka terima talent adalah daripada referral and recommendation. Sebab itu dapatkan referral, support letter, recommendation daripada lecturer, bekas majikan, supervisor intern, supervisor FYP, advisor club, minta, minta, minta. Boleh jadi lecturer kita. Doktor, saya sebenarnya minat dalam semiconductor industry. Doktor ada advice tak untuk saya? Use the word advice. Doktor pun paham-paham bagi advice. Oh, saya pun ada kawan dekat Intel. Nanti saya connect you dengan dia. Dia pun hantar email, dia sisi kita, sisi kawan dia. That's how recommendation works. Majikan kalau ada majikan di sini setuju saya cakap kita lebih suka yang orang recommend sebab biasanya yang recommend 10 talent kita dapat recommendation 9 adalah good quality. Compare dengan kita ambil dekat job portal 10 talent good quality 2 atau 3. Probability dia macam tu. So that's why recommendation antara benda yang kita prefer. Baik. Seterusnya adalah ini saya nak tunjuk bukti saja. Add value to yourself, tuan-tuan dan -tuan, puan Adalah perkara terakhir. Sekarang terlalu banyak peluang untuk anda baiki diri. Too much. Bagi mereka yang cari kerja, tukar bidang, kerja baru, tambah dengan upskilling, reskilling program yang diberikan. Soalan, siapa pernah buat kursus online? Kurs online yang percuma? Yang sedang berjalan sana, kalau pernah boleh respon juga. Kita ada banyak, tuan-tuan. Kita ada banyak. Contoh, anda nak tambah value, yang ni. Mereka cari kerja, tolong join grup telegram Kesah Siswa oleh Talent Corp. Boleh scan, join sekarang. Dalam ni ada info-info terbaru, program-program terbaru, inisiatif-inisiatif terbaru. Alright, ataupun buka telegram, cari Kesah Siswa ataupun cari hashtag Kesah Siswa, insyaAllah akan jumpa. Kedua, tuan-tuan, banyak kursus percuma. Antara diberikan elaksis di bawah Asia Decor, betul? Ya, sekarang ada 400 kos. Tahun depan, saya sembang pada minggu lepas, disasarkan 1,000 kos. Tu dia, dia bagi double tak maaf. Terima kasih. So pergi tanya, register. Buat sebanyak mungkin. Bidang saya apa? Programming. Ambil Python punya beginner. C++ punya beginner. Ambil. Cara itu akan menambahkan nilai anda. Sebab apa? Sebab tuan, apa beza kos dengan pengalaman kerja? Undeniable pengalaman kerja lagi baik. Soalan dia sekarang senang ke dapat pengalaman kerja? Tuan nak intern pun susah. Nak buat part time 3 bulan pun susah. Dengan bidang yang kena dengan kita. So, free cost adalah antara jalan dia. Right, Baik, ini ada banyak option lagi tuan-tuan. Saya nak tunjuk ni. Harvard. Harvard menawarkan kursus percuma. Soalan saya eh, dalam resume tiba-tiba ada perkataan Harvard. Course English Professional English Communication, Harvard University. Agak-agak bila orang baca resume nampak power. Silakanlah. Right, Kita tumpang nama-nama besar ni. Dan course dia confirm certified. Ataupun approve lah. Quality, good quality. Baik, saya pergi terusnya tuan-tuan, ada yang terakhir yang bukan yang terakhir yang kelapan, antara yang terakhir dah. Kena latih bercakap, sebab saya tak boleh nafikan mereka yang pandai bercakap dalam interview, dia dapat perform dengan lebih baik. Sebab dia boleh deliver value yang sangat banyak. Itu saja. So you need to rehearse, practice, berlatih. Kalau boleh ada skrip, kalau boleh rehearse ulang 20 kali. Macam tuan-tuan hafal Quran kan, ulang 7 kali, tengok 7 kali tanpa tengok, 7 kali tasmet depan orang. Ah, kalau boleh skrip ni ulang banyak kali, macam itulah. Okay, selesai. Dan yang kesembilan tuan-tuan adalah get properly dressed. First impression sangat penting. Siapa hari ini datang untuk cari kerja, jawatannya eksekutif dan ke atas iaitu ada degree, tolong wajibkan diri anda pakai macam ni. Full formal. Nah, sengaja aku pakai baju yang sama. <laughs> Baik. Full formal kalau jawatan eksekutif, tak ada kompromi. Tuan, interview tu hari satu, peduli apa? Anda jawatan eksekutif, pakai full formal. Tuan, dia kata nak jumpa dekat site, saya engineer, peduli apa? Pakai kemeja, pakai suit, walaupun panah, berpeluh, berkicap, layan. Habis tuan, macam overdress je, it's okay. Kalau majikan tanya, kenapa overdress ni? Macam bersungguh sangat. Tak apa tuan, it's just a show of my commitment towards this job. I'm willing to go extra mile for this. Selesai. Baik. Kalau anda nak tengok panduan pakai baju, nama-nama ni saya senaraikan. Cerita James Bond, Cerita Kingsman. Cerita Harvey Specter. Suits dekat Netflix. Pakaian dia adalah pakaian yang formal. Boleh tengok. Kalau orang perempuan, Kate Middleton untuk three piece adalah tansri Zeti Atta Aziz adalah model baju kurung yang sangat bagus. Very powerful. Google, anda akan jumpa. Pakaian baju kurung formal, Google nama-nama ni, anda akan jumpalah. Alright. Saya bagi nama-nama panduan untuk mudah. Okay, now. Yang seterusnya, yang terakhir adalah bila terima offer kerja tuan-tuan, hati-hati. Ada dua dokumen yang anda kena hati-hati. Pertama, of a letter yang kedua kontrak kerja. Kadang-kadang common practice dua benda ni sama sahaja. Sebelum anda sign you need to observe read and understand each word. Sebab terlalu banyak case yang saya terima sampai saya pun kena panggil lawyer untuk buat perkongsian. Atau saya kena rujuk lawyer balik. Kena dia yang berurusan dengan mahkamah. Apa? Berkaitan dengan IR dan sebagainya lah masuk mahkamah turun naik mahkamah. Isunya adalah apa hak anda? Kena tahu. KWSP wajib bayar mencarum sokso kalau sepuluh staf ke atas mencarum HRDF, HRD Corp dengan izin. Nama baru. So benda tu anda kena tahu. Apa KPI anda, apa jawatan anda, berapa AL anda, berapa gaji anda, berapa allowance anda. Kena tahu berapa notice period. Ini ramai sangat nak berhenti. Notice period dua bulan, tiga bulan, dua minggu, tiga minggu based on contract. Okay. Kalau anda dengan izin, manual labor ataupun gaji 2000 ke bawah, anda akan merujuk kepada JTK Akta Buruh. Kalau 2000 dan ke atas biasanya akan kepada dia tak akta buruh dah. Dia benda lain. Dengan izin betulkan saya apa? di bawah bukan JTK lah. Biasa kita rujuk JTK, tapi ini kita rujuk kepada jabatan ah, apa dah lupa. Di bawah perusahaan industri macam itulah. Dia berbeza. JTP, JTK dengan JTP. Yes, yes. Berbeza. Right, so kena faham. Macam mana nak tahu? Google boleh dapat baca. Ada guideline. Saya bagi ni supaya anda tahu. So that you can find afterwards. Dan hak syarikat pun ada. Bukan hak anda aja sebagai pekerja. Syarikat ada hak dia. Ada agensi ataupun yang menjaga syarikat employer. Nama dia MEF. Malaysian Employer Federation. Hak syarikat anda kena perform lah. Tunaikan KPI lah. Ya. Anda kena punih misi dia lah. Anda kena adapt dengan culture dia lah. Anda kena uphold dia punya image lah. Perkara biasa. So ini 10 perkara tuan-tuan. Saya pergi secara pantas. Kalau ada soalan boleh tanya. Tapi sebagai penutup tuan-tuan. Cari kerja adalah benda yang fun. It's not fun bila kita tak duit. Tak, dia tak sekonok bila waktu tu. Terdesak. Tapi dia fun sebab apa? Anda akan hadap rejection yang sangat banyak. Dengan izin, dengan izin tuan-tuan cik puan. Anda setuju tak? Hormat ini dua hala. Setuju tak? Setuju eh? Kan viral. Kata pencari kerja WhatsApp kurang kesopan kurang nilai adab. Adab kalau satu hingga sepuluh nilai dia dua tiga je. Cara dia wasiat mohon kerja. Menyebabkan majikan ni tak berminat lah. 0, Betul tak? 0, 0, Itu adalah kelemahan pemburu kerja. Baiki. Kedua kalau ada majikan di sini saya mohon juga saya sebut atas pentas. Ini peluang jarang-jarang aku dapat. Kalau orang minta kerja dengan anda, it's an honour. They are interested with our company. Please show them respect. Respond pada mereka. Walaupun automatic generated respon lah. Walaupun mereka fail, respon je lah. Mereka tak berjaya. Itu saja. Kan penjari kerja ramai kan? Kita menunggu. Nanti kami maklum keputusan dia. Berjanggut anak dua. Tak maklum lagi. Contoh. So, oleh itu, indikator mudah tuan-tuan saya nak kongsikan di sini. Biasanya proses berlaku dalam satu minggu. Anda pergi interview, result berlaku dalam satu minggu. Tengok dia punya pool of talent. Kalau banyak, seminggu selesai. Kalau lama, dua minggu selesai. Tapi kalau SPA tuan-tuan, dia punya pool berapa banyak? Daripada berita harian 2020, orang SPA kongsi sebanyak 2.4 hingga 2.6 juta permohonan pada SPA. Berapa banyak diterima setahun? Itu setahun eh. Berapa banyak yang SPA 9 terima? Portal SPA 9 yang guna tu. Dia terima 40 hingga 60 ribu sahaja. Agak-agak berapa kena reject? 2.4 juta orang kena reject. Sebab itu proses dia lama sampai 2 bulan, 3 bulan. So it depends on their pool of talent besar mana. Makin banyak kena tapis, makin lama masa kena guna. So, let's do it properly. Pemburu kerja buat dengan baik. Yang memberi kerja, mari kita sama-sama praktiskan perkara yang baik. Human resource, let us put human into the context. Right, baik. Tuan-tuan sebagai penutup, boleh saya tanya feedback ataupun kita buat revision sedikit. Yang pertama, tuan-tuan, apa benda? <laughs> Decide apa anda nak. Anda nak kerja apa? Jangan compare. Alright, Bak kata Megan Trainer, If I were you, I want to be me too. Buat-buat tak tahu pula. Nyampah tu. Okey, <laughs> okay, hang gelap, hang tahu. Baik, selesai. Megan Turner kata, If I were you, I want to be me too. Jawapan saya, Megan Turner, I have to disagree. If I were you, just be yourself. Tuan, dalam interview, saya kena berlakon ke? Jadi munafik ke? Jadi fake ke? Tak. Dalam interview, bukan jadi orang lain. Dalam interview, jadi apa? Jadi a better version of yourself. Jadi the best version of yourself. Tonjolkan diri, sudut 0551. diri yang terbaik. That's how you do it. Okay? Dia bukan soal jadi orang lain. Yang kedua, tonton apa? 0631. Hmm. Saya tak ada disiplin. Terima kasih. Yang ketiga? Ada orang jatat? Ya, yeah, update your resume. Nice. Terima kasih. Yang keempat? Sorry, come again. Market research. Number five. Job portal. Apply online. Yang keenam. References. Bina networking. Yang ketujuh. E-learning. Add value to yourself. Yang kelapan. Professional appearance. Yang kesembilan. Practice your uh, communication. Yang ke-10 adalah Yep, know your rights. Tuan, uh, tuan saya suka tuan sebab catat, uh, minta dengan tim saya satu buku. Buku ni adalah Passport Success temu duga, baru saya tulis November 2021. Boleh dapatkan, harga dia RM38. Saya, kami self publish je. Nanti minta dengan tim saya claim. Tuan yang pakai mask, lelaki, jejaka, tampan. Angkat tangan tuan. Alright, itu dia. Boleh eh? So buku, <laughs> baik. Buku ni ada A to Z Daripada nak kenal diri, kekuatan Sampailah tulis resume, template, cover letter, interview, soalan, pakaian, warna, beg, kasut, jenis macam mana 10 interview, soalan interview paling common Jawapan dengan frame cara jawab, everything lengkap Kami baru karang, hasilkan Edisi kemas kini 2021 Kalau nak boleh, dapat dengan tim saya lah But for tuan, terima kasih untuk respon yang sangat bagus Nanti clip. <laughs> so terima kasih Yang terakhir tuan-tuan, saya mau tanya feedback lah dengan izin Feedback iaitu Boleh bagi angkat tangan Dekat online boleh tinggalkan komen. Yang tuan-tuan dekat depan saya, based on what you have listened to me, adakah benda itu membantu? Boleh saya dapat respon? Eh, jangan ambil hati, jangan ambil hati. Jujur, abang aku, aku okey. <laughs> Alright. Alright, terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Eh, terima kasih. Any feedback datang pada saya bagi tahu. Bang, abang bosan hari ni. Buat macam ni, bang. Bang, poin abang ni heavy <cukup> sangatlah. Buat macam ni, bang. <laughs> Alright, boleh. Eh? Okay, so that's all from me Tuan Tuan Cik Pan. Sebagai penutup yang terakhir, saya kira nak ada soalan. 0602. Dia tak ada mic, dia tak ada mic. Okay. So, yang terakhir Tuan Tuan. 0586. Saya background engineering. Sekarang saya jadi engineer kan? So, apa yang dah buat sekarang tak define apa yang anda akan jadi. Tuan, saya ada plan 5 tahun saya nak jadi doktor. Contoh. Apakah akan tercapai? Belum tentu. Things change. It's okay. Tapi yang benda yang paling asas tuan-tuan adalah tambah yeah, kualiti diri. Plan berubah tak ada masalah. Yang penting diri anda juga berubah. Because ingat benda ni. Key point for a better future. For your better future is you. Kalau anda berubah, benda akan jadi lebih baik. Itu je. Contoh siapa yang hilang kerja, mungkin skill kita sudah tidak valid. Sekarang dulu kita buat marketing macam mana? Marketing pergi mall. Macam mana barang eye level? Pasang muzik macam mana? Bau-bau. Masuk kedai beg tangan, dia spray perfume supaya bau. Pengaruhi orang. Sekarang tuan-tuan, kalau dulu seribu orang pergi mall, sekarang lima ratus orang pergi mall. Lima ratus shopping dekat mana? Online. Skill sudah berubah. Dulu skill kena buat marketing dekat mall. Dia nak adjust, rak dekat mana, letak chef sebagainya. Buat bagi minuman free. Tapi sekarang skill berubah. Kita guna e-commerce. Pop up warna apa? Nak scroll keluar apa? Kalau klik ni jadi macam mana? Animation dia apa? Nak keluar live dulu ke? Marketing tetap marketing. Tetapi skill itu sudah berubah. Kena update. Kalau anda tak update, anda akan jadi tak relevan. Macam mana dengan izin, saya sebut beberapa brand. Nokia jadi tak relevan. Macam mana Kodak jadi tak relevan. Okay. Yang sangat bagus, contoh paling power adalah AirAsia. Tuan -tuan. Kan penembangan sakit, tiba-tiba dia tubuhkan AirAsia Group. Tiba-tiba jadi unicorn dalam tempoh setahun. Jadi startup yang sangat power. Mungkin tuan-tuan tak faham. Tapi yang di belakang sana, anda tahu. Asia berubah. Dalam masa setahun develop sangat laju. So, berubah kalau anda nak sihat anda boleh ubah. Anda nak ubah benda sekeliling, ubah diri sendiri, benda tu akan automatik berubah. Wallahu alam, terima kasih untuk perhatian Tuan-tuan dan -tuan Cik Pan. Saya serahkan kepada Pengerusi Majlis.